bawa kereta ni, pernah tak kena cucuk dengan Myvi? Weh, pernah babe. Macam mana boleh tahu ni? Kita rasa macam aku beli mahal-mahal. Itu kek kau dengan cucuk. Serius lah kena cucuk lah? Boleh, sebab Myvi tu memang daripada Azali lagi adalah king of highway. Sebab pada waktu tu, produk Myvi warna kuning yang generasi kedua yang popular gila tu memang merata atas jalan raya. Yang warna kuning tu. So itu adalah serba sedikit cerita tentang memang merata atas jalan raya. Yang warna kuning tu, yang warna kuning tu, yang warna kuning tu.阿妈神车，连超跑都不如他。上山下海，上车下楼梯都拦不了他。不怕警察，不怕堵车，不怕水灾。还可以跨栏，还可以升华路费。Dekat highway, bagi high beam, weh, tak ada orang boleh challenge meh. Kalau Myvi tu datang, aku rasa Ferrari ke Bugatti ke Ford yang aku cerita tadi tu, confirm akan pergi tepi weh, dia akan bagi dia lalu. Percaya tak? Come on. The only limit to what you can do is what you're willing to become. If you can hack it, the future's yours for the taking. Getting caught. In Night City, you can become anyone, anything, if your body can pay the price. So seize the day, then set it on fire. Macam ni aku paling takut, Mat. Orang racing tiba-tiba dia cocok untuk nanti. Woi, malas tu, woi. Gila, Mat. Main tepi aku, Mat. Jangan buat hal. Woi! Leg out. Not a Myvi. Malaysian boy complains that his father didn't buy him his dream car. Bro, Myvi is the king of the road lah. Your father made the right choice. Myvi is the supercar. Top 3 fastest cars in Malaysia. Myvi, Civic Turbo, then Vios. Myvi, very strong car. You don't believe me? Watch this. Duh.